Umar memahami begitu. Saya tinggalkan satu takdir, saya pilih takdir yang lain. Mengapa pergi cari penyakit? Sedangkan saya boleh pilih jalan untuk tidak mendekati penyakit. Macam sekarang dari wabak influenza A, H1N1. Oh, saya nak pergi Mexico. Tempat sedang meledaknya, dia katakan ini tempat wabak ini menyerang dengan dahsyatnya berbanding negara yang lain. Saya nak pergi Mexico. InsyaAllah saya pasti pergi sebab qada dan qadar Allah telah Allah tetapkan. Saya akan pergi. Jika Allah takdirkan tak kena penyakit, tak kena. Perlu masuk saya, tak ada apa-apa. Saya senyum saja. Tapi saya elok jangan pergi. Pilih takdir lebih selamat. Ya betul, pergi tak kena penyakit. Ya, tidak mustahil berlaku kita pergi tak kena penyakit. Tak mustahil. Tapi risiko kena penyakit lebih tinggi. Pilihnya risiko rendah. Tinggal satu takdir, pilih takdir yang lain. Itulah Allah dan qadar. Semuanya Allah tetapkan, izinkan. Semua daripada Allah. Itu cara dasarnya. Ini yang kita nak kaitkan dengan prinsip yang ketiga. Iman itu kena betul. Ibadah pun kena betul. Jangan puasa Rajab. Mengapa you puasa Rajab? Sebab ada riwayat mengatakan jika saya berpuasa Rajab, sunat Rajab, dapat pahala seperti saya berpuasa 1000 tahun. Ada orang sebarkan itu di internet. Saya jika berpuasa sunat Rajab, saya dapat pahala seperti berpuasa 1000 tahun. Oh, dia pun berpuasa atas dasar itu. Aku dapat pahala macam berpuasa 1000 tahun. Hang tengok, bukan senang dapat pahala. Ini aku puasa sehari sunat Rajab macam aku puasa 1000 tahun. Oh, punya banyak pahala. Kita berkata, berpandu hadis sahih, orang yang berpuasa 1 bulan penuh musim Ramadan tambah 6 hari Syawal, Nabi kata seperti berpuasa 1 tahun. Puasa 1 bulan Ramadan tambah 6 Syawal seperti berpuasa setahun. Dia puasa 1 hari sunat Rajab macam berpuasa 1000 tahun. Nampak sangat selaru untuk pahaman. Kita tak hendak beramal berdasarkan nas yang tak betul. Jadi bid'ah. Jadi bid'ah, bukan ibadah, bid'ah. Itu yang kedua. Dan kemudian kena ada mujahadah, lawan nafsu. Tak cukup sekadar sebut tentang iman, ibadat. Kena jaga satu penghalang. Penghalang itu bukan di luar, bukan ada di Mexico, bukan ada di Amerika. Dalam diri kita sendiri, hawa nafsu. Jangan lupa musuh itu. Musuh itu tak ada di luar, tak ada di Amerika, tak ada. Tak ada di Eroppa. Ada kat mana? Dalam dirimu sendiri. Namanya hawa nafsu. Lawan dia dulu. Bagaimana melawannya? Mujahadah. Bila ini ada, insya-Allah kita selamat. Dan sebagai penutup pada prinsip yang ketiga, Al-Banna peringatkan, ilham, lintasan hati, kasyaf, mimpi bukan hujah bagi syarak. Ilham, oh saya dapat ilham, bagus. Tapi ilham tu jika bercanggah dengan syarak, hendaklah dibuang. Ataupun mimpi, oh semalam saya mimpi Rasulullah, bagus. Dan Rasulullah beritahu pada saya dan mimpi semalam bahawa saya tak wajib semayang lagi sebab makam saya sudah tinggi. Nabi bagi tahu dalam mimpi semalam saya tak wajib semayang lagi. Cukup sekadar saya makan kenduri saya. Cukup makan kenduri. Semayang tak wajib lagi bagi saya. Bagi anda semua kena semayang. Saya lain. Khusus Nabi pada saya dalam mimpi. Mimpi itu buang. Ataupun ada orang tasawuf mengatakan, Tuk Guru kami ni kasyaf. Apa maksud kasyaf? Nampak alam baik. Dan satu ketika dia pergi ke Madinah, dia ziarahi makam Nabi. Nabi bercakap dengannya. Nabi berkata, Assalamualaikum ya Syekh Rajab.
Aku nak beritahu padamu tarikatmu, tarikat yang paling agung di dunia sekarang. Beritahu pada anak muridmu, semua tokoh tasawuf, beritahu pada mereka daripada sekarang, mereka tak perlu lagi mengikut syariat yang aku bawa tahu. Ini hanya untuk tarikatmu, nama tarikat Rajabiyah. Tak boleh pakai. Saya teringat minggu lepas, ini cerita benar. Seorang datang bertemu saya, beritahu saudaranya dia masuki jin. Jin ni baru peluk Islam, dulu kafir. Tapi selepas kena dakwah bertubi-tubi, terus dia mengucap 2 kalimah syahadat. Terus dia masuk ke dalam badan budak perempuan ini. Budak perempuan ini mengaji Quran pun tak erti selama ini. Tapi selepas jin memasukinya, berdakwah sakan dia menggunakan suara jin. Dan kemudian jin beritahu, budak perempuan ni bagus sebab dia boleh dengar Nabi jawab salam. Dia boleh mendengar Nabi jawab salam. Dan bila dia bagi salam kat Nabi, dia boleh dengar Nabi jawab salam kepadanya. Walaupun tak dengar. Jadi mak bapa pada perempuan ini, adik-beradiknya, dia dengar begitu, pakak menangis, syahadulah, alhamdulillah, anak kita ni Masya Allah lah, kata Nabi pun jawab salam kat dia, dia dengar, kita tak dengar. Di sebelah dia datang jumpa saya, doktor ni macam mana ni? Saya kata ni celaru. Cerita ni cerita celaru. Cerita ni hati-hati. Sebab kita sedang bercakap dengan makhluk yang kita tak kenal. Dan makhluk ini penuh tipu daya. Hati-hati. Dia tipu daya bagi kita percaya, bagi kita syahdu. Dia tengah jalan dia pusing. Cerita jin menipu makhluk bukan baru. Kitab dipenuhi cerita jin menipu makhluk. Jadi ini dia yang nak kita kaitkan dengan prinsip yang ketiga, InsyaAllah. Jadi cukuplah rumusan sekadar 3 prinsip. Minggu hadapan insyaAllah kita peringatkan lagi pada prinsip yang berikutnya sebelum kita sambung ke prinsip yang ke-9 berdasarkan kitab Usul Asy'ariyyin Usul 20. Alhamdulillah. InsyaAllah kita masih ada masa sedikit lagi untuk dengar soalan-soalan jika ada. InsyaAllah sila kedepankan kotak soalan. InsyaAllah. Soalan lisan tak ada. Ada pakaian seragam pegawai kerajaan tertentu terdapat tulisan Arab, kalimah Allah dan Muhammad pada pangkat di atas bau mereka. Apa pandangan doktor dari segi hukum agama? Tulisan di atas bau bukanlah melambangkan suatu penghinaan kepada Allah dan Rasul. Bukan satu penghinaan. Pegawai kerajaan dapat pangkat tertentu, maka sebagai lambang dia pegawai, maka adalah tandanya mungkin macam crown lah, diletakkan di baunya dan di sana ada kalimat Allah Muhammad. Dia bukan suatu yang menghinakan, insyaAllah. Cuma berhati-hati dengannya, jangan bawa ke tempat yang hina. Itu saja, tak ada salahnya. Tapi jangan sampai membawa ke tempat yang hina, bawa ke tempat seperti tandas dan sebagainya. Sebab kemuliaan terhadap Islam ini kena pergi sejauh itu. Walaupun kita mengatakan Allah bawa ke tandas, bukan merendahkan darjah Allah pun. Kalau kita bawa ayat-ayat suci ataupun kalimat-kalimat itu ke tandas, bukan merendahkan darjat Nabi Muhammad pun. Mereka tetap tinggi. Ya, mereka tetap tinggi. Sebab itu kita kena beradab dengan mereka. Beradab dengan mereka bukan sekadar beradab di sudut contoh dengan Rasul, di sudut ketika baginda masih hidup, juga beradab selepas baginda wafat. Beradab terhadap baginda, kita muliakan apa yang baginda bawa.